Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Aku Madinah. So, ya, pada hari ni aku nak buat video movie review terhadap sebuah filem yang dah keluar pada 16 September 2022. Iaitu filem yang bertajuk Deleted, Akan Ku Jejak. So, thank you kepada diorang punya 8028 Holdings for giving me the gala premiere ticket. So, korang boleh tengok. Tenang, buka gala premiere invitation. Tu Deleted, punya screening semua, meet and greet bersama pelakon. So, thank you very much for the gala premiere ticket. Dia berlangsung dekat GSC Mid Valley South Key JB. Nak sebab dekat kan, boleh pergi. So, filem Deleted ni mengisahkan tentang permerdagangan manusia dan juga pasaran gelap daripada true story. Kisah benar, filem ni berdasarkan kisah benar. So, korang kena alert. Kita kena fokus apabila menonton filem Deleted ni supaya tak terlepas dekat setiap scene yang korang tengah tonton tu. Director untuk filem Deleted ni adalah Kang Eng. Pelakon-pelakon Deleted ni dibintangi oleh Fatah Amin, Dato' Rashamno, Han Lee Hee, Jack Neo, Edmund Tay, Vincent Ng dan juga Pablo Amirul. Genre untuk filem Deleted ni adalah action. Filem ni gabungan aktor Singaporean dan juga Malaysian. So, bergabung dalam satu filem. Memang gila gempak punya. Skrip dan juga jalan cerita dia very easy untuk difahami. Tak confuse pun semasa menonton. So basically korang akan senang untuk faham lah filem ni berkisah tentang apa kan. Dengan lebih lanjut lagi apabila korang fokus melayan filem Deleted ini. Dalam filem ni juga dia menceritakan lebih detail mengenai human trafficking. Yeah. So korang kena fokus apabila menonton filem Deleted ni supaya korang tidak miss dekat pada certain scene dan juga certain point yang penting dalam filem Deleted ni. First act dan juga second act dan juga third act dia aku sangat suka dalam filem Deleted ni sepanjang aku menonton, memang mantap gila. First act dia aku ingat filem dia biasa-biasa je. Rupanya dekat tiba dekat second act dengan third act dia, mantap gila weh. First act dia boleh lah layan. Bila tiba second act, third act dia mantap habis. Lakonan aktor-aktor Singapura dalam filem Deleted ni memang terbaik, bagus gila. Cara dia orang bawa karakter masing-masing tu memang nice, memang sangat baik, aku suka. Dia orang punya lakonan dalam filem Deleted ni. Lakonan Dato' Rashamno sebagai Yusof. Karakter dia dalam filem ni power gak. Dia pun pandai fighting. Gila, aku ingat dia tak ada fighting dalam filem Deleted ni. Aku ingat kan karakter dia biasa-biasa je, rupanya gila gempak watak dia. Karakter dia pada dalam filem Deleted ni. Lakonan Fatah Amin sebagai Inspector Aaron, sebagai pegawai polis inspector. Karakter dia dalam filem Deleted ni memang lain macam gila lah, berbeza dengan Mat Kilau lah. Mat Kilau dia silat kan. So pada dalam filem Deleted ni dia inspector, pangkat inspector. So ini screen time dia aku suka dalam filem Deleted ni. Sebelum ni kita nampak Fatah Amin dalam drama, lepas tu Mat Kilau action ni pun Deleted action juga. So ya, yeah, boleh nampak lah cara dia menangkap penjenayah, lepas tu cara dia melawan semua action sequence. Lakonan Han Lee Hee sebagai Xavier. Kelakar karakter dia dalam filem Deleted ni. Aku suka dengan dia punya funny jokes tu. Cara dia gelak tu kelakar agak. Kelakar gila. Dia gelak tu. Karakter dia pun best. Dia pun ada, tak silap ada sequence juga. Action sequence. Tak silap. Ada juga. Lakonan Pablo Amirul sebagai dia ni orang, dia villain. Dia orang kanan kepada four main Buddha, tak silap. So lakonan dia memang padu gila. Lagi-lagi dalam scene fighting memang kempak gila scene fighting dia. Memang korang akan suka punya lakonan Pablo Amirul dalam filem Deleted ni. Dan juga kas-kas yang lain korang akan suka dengan lakonan dan juga karakter yang diorang bawa dalam filem Deleted ni. Di sebalik main penceritaan filem Deleted ni ada juga elemen-elemen yang menarik, iaitu action sequence dalam filem Deleted. Action sequence dalam filem Deleted ni aku ingat aku ingat sikit je dia akan persembahkan. Rupanya banyak gila. Memang kau-kau, memang korang akan enjoy gila dengan action sequence. Memang korang akan tengah-ngah dengan action sequence yang begitu wow sekali dengan punya
bunyi tumbukan, sound effect dia, tumbukan dia satu persatu, camera shot, angle shot, di setiap shot yang mereka ambil tu, aktor-aktor dalam filem Deleted ni semua pandai fighting. Memang korang akan nampak macam real fighting lah dalam fight tu. Dalam filem ni aku suka, aku suka dia punya scene police chasing tu. Police ni mengejar musuh. Tak boleh reveal lebih-lebih, aku tak nak spoiler dekat korang semua. Korang boleh saksikan sendiri filem Deleted ni. Ada juga elemen sedih. Kesedihan dalam filem Deleted ni memang sangat menyentuh hati lah penonton. So, dia punya production value pun okay lah, boleh, mantap. Dia punya ending filem Deleted ni okay lah, takde lah teruk ni, tak teruk pun okay. Dia, ending ni quite okay, takde teruk mana. Memang korang akan berpuas hati melayan filem Deleted ni dari mula sampai lah habis, until the end. So, kepada korang kat luar sana yang tak tahu nak tengok filem apa, holiday ni bolehlah membawa family, rakan-rakan dan juga sahabat-sahabat korang untuk menonton filem Deleted ni di pawagam yang berdekatan anda. So korang kena book cepat-cepat, takut sold out nanti. Memang korang akan berpuas hati lah dengan elemen-elemen yang menarik dalam filem Deleted ni. Kat sini aku nak highlight dalam filem Deleted ni adalah lakonan Fatah Amin, Dato' Rosyamnor dan juga Pablo Amirul memang terbaik, memang gempak gila, nice gila, padu gila dari segi karakter yang diorang persembahkan dalam filem Deleted ni sepanjang aku menonton. I'm looking forward for their next film ataupun action film. Kalau ada lepas ni, I'm looking forward for their film, for the new movie lepas ni. Filem Deleted ni selama 1 jam 30 minit. Rating untuk filem Deleted Akan Ku Jejak ni aku bagi sebanyak, berapa? Agak-agak. Filem Deleted, rating untuk filem Deleted Akan Ku Jejak ini aku bagi sebanyak 5/5 bintang. Memang kau-kau berbaloi apabila korang menonton di skrin yang besar di cinema. So thank you again dia punya X028 Holdings for the Gala Premier Invitation Ticket. Thank you. Bukan selalu dapat Gala Premier Ticket. So kepada korang kat luar sana yang dah tengok filem Deleted ni, apa pula pendapat korang kat luar sana? Adakah korang suka ke tidak dengan filem Deleted ni? Kepada korang yang belum tengok lagi filem Deleted ini, aku syorkan dekat korang, pergilah mengisi masa lampau anda untuk menonton filem Deleted ini, okay? Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum and peace, yo. I think I'm falling for you.